kita nak unboxing satu barang yang nampak kaya tapi jimat. Okey. Dia untuk penggemar-penggemar kopi dekat Malaysia ni. Siapa yang minat kopi dekat Malaysia ni, dia kena tengok video ni. Di dalam sesi pada kali ini berkenaan dengan unboxing. Okey, unboxing. Di sebelah saya merupakan satu mesin gadget untuk kaum-kaum Adam. Kaum Hawa pun mungkin ada yang guna benda ni. Dan khususnya kepada peminat-peminat kopi sedunia. Tadi se-Malaysia, ni sedunia. Kita nak tambah crowd lagi kan, sedunia. Coffee machine yang jenama tak ada jenama. Mungkin ada yang pernah kenal, mungkin saya tak kenal jenama ni. BS, Boss. Jenama dia Boss, untuk bos-bos di dunia ni. Okey, tapi yang paling penting, macam trademark kita, nampak kaya tapi jimat, ataupun nampak kaya tapi bajet. Yang penting kita puas hati guna barang ni. Jadi kita tengok apa yang ada dalam kotak ni. Coffee machine ni ada pelbagai. Coffee machine yang sekadar bancuh kopi sahaja. Tapi yang bestnya coffee machine ni adalah dia sekali dengan tempat buat buih-buih ni. Susu kan, kita nak bagi buih. Lepas tu masuk dalam kopi, ada dia punya form-form buih rupa. Sedap. Saya tak adalah sangat meminati kopi. Saya baru berjinak-jinak ke arah untuk faham kopi ni macam mana. Tapi saya memang sukalah kopi, tapi tak adalah terlalu ketagih sangat, taksub sangat dengan kopi. Tapi mungkin lepas ada mesin ni, saya explore pula biji-biji kopi dekat dunia ni. Kita boleh dapat online nanti dekat Lazada, Shopee, semua ada. Jadi dekat luar macam ni, jenama Boss. Lepas tu mesin ni macam ni, kalau tengok gambar kan. Okey. Lepas tu dia ada buih-buih ni yang best ni. Sebab saya ada survey juga sebenarnya, tapi tak beli-beli kan. Wife saya pula yang beli untuk saya. Yang saya survey, ada yang tak ada buih, ada yang ada buih. Jadi yang ni ada buih, memang puas hati lah saya dapat ni. Okey. Lepas tu yang ni tapi berat dia 3.74 kg. Tak berat lah. Boleh angkat turun, angkat turun, angkat turun, campak-campak pun boleh. Nice. Dan power dia 850 watt. Okey, ni belakang. Dan ini tepi dia sama. Okey, jadi kita buka apa yang ada di dalam. Sebenarnya kotak ni dah lama dah sampai. Dah lebih kurang 3 hari, 4 hari. Tapi saya tak buka lagi lah. Sebab apa? Untuk buat unboxing sesi ni, nak buat unboxing sesi ni, saya sanggup tak buka kotak ni. Semata-mata nak tunjukkan kepada anda semua. Okey. Jadi kita tengok apa yang ada kat dalam. Barulah surprise kan. Kalau dah buka tunjuk kat anda semua, tak best lah. Saya pun tak terkejut. Yang ni saya terkejut, anda terkejut. Kita tengok apa yang ada dalam ni. Okay. Ada manual book. Espresso and cappuccino maker. Espresso and cappuccino. Jadi apa yang dia bagi? Satu dia bagi converter. Sebab yang ni dia punya plug ada jenis bukan Malaysia punya plug. Jadi dia ada bagi sekali converter. Sebab seller yang wife saya beli ni seller Malaysia lah. Nanti saya bagi link kat bawah ni. Kalau anda nakkan barang yang saya tunjukkan ni, boleh klik link kat bawah. Lepas tu ni safety dia, ada gabus-gabus supaya nak elak gegar. Oh, ni depan ni. Ni depan dia. Okey, jadi kita buka. Wow. Wow, nampak tak? Ada plastik cover untuk elak bercala ni. Jadi kita buka plastik ni macam mana. Ni yang paling penting, kita puas hati guna benda ni. Jenama yang tak popular lah, bukan tak okey. Jenama yang tak popular tu kadang-kadang okey, memang boleh tahan lama pun. Jadi jenama yang tak popular ni, dia murah. Lepas tu kita dapat function yang sama macam jenama yang besar. Jadi tu yang sesuai lah dengan tema kita. Kita nak nampak kaya tapi bajet. Okey, tema baru buat tadi. Okey. Jadi ni tak silap saya penapis dia. Saya pun tak pandai guna. Boleh baca manual nanti. Nanti kita tengok sama-sama apa yang ada di dalam. Saya cabut dulu dia punya stiker ni. Ni ada apa? Safety warning. Before making coffee, please make sure that the funnel is completely locked and the funnel handle is in the lock position. Do not use steam to brew strong coffee. Kalau saya tengok kat Starbucks kan,
Okey, yang ni digunakan untuk panaskan, buihkan susu. Jadi kita masukkan susu kat sini. Yang kopi panas tu tak digalakkan masuk. Jadi kita nak letak susu kat sini. Jadi yang ni kita cabut nak. Yang ni tray, kalau ada air tumpah ke apa, dia akan buang kat sini. Lepas tu tray ni boleh cabut, boleh buang air tu. Okey, lepas tu ni untuk buat form, buat buih dekat kita punya kopi nanti. Yang ni tak apa, yang ni nanti kita tengok dekat manual. Atas ni tempat untuk letak barang. Yang ni cabut untuk basuh lah kan. Yang ni untuk letak kopi ke, barang-barang ke, cawan kita ke kan. Dekat belakang ni boleh letak air sekali ya. Yalah kan, kopi mestilah kena ada air, takkan sebut tu tiba-tiba keluar air kan. Bukan macam gitu ceritanya. Mestilah kena letak air. Jadi air kena letak kat sini just normal temperature saya rasa. Lepas tu yang ni dia punya sudu, spoon dia saya rasa. Okey, nanti kita baca manual. Spoon dia, yang ni letak tepi dulu. Okey, lepas tu apa ada dalam ni? Yang ni tempat isi air. Isi air normal temperature kat sini, air kosong. Lepas tu kita tutup. Ni boleh buka. Okey, boleh buka. Senang. Nak letak air, buka ni. Terus letak dekat kita punya air filter kan. Ni apa dia tulis ni? Mungkin minimum ni maksimum lah kot. Yang ni dia kata buka dulu dia punya apa, yang tadi saya buka kan, getah tadi tu. Ni minimum ni maksimum saya rasa, bahasa Cina. Jadi yang ni sudu dia, yang ni tempat untuk tapis kopi. Okey, ni dia punya mangkuk-mangkuk dia. Nanti kopi ni akan jatuh kat sini lah. Boleh buat dua Jadi dia laju lah kopi ni jatuh. Ada yang saya survey dia ada satu je tempat kopi ni menitik-nitik kan. Jadi ni ada dua. Jadi dia lebih laju lah kita buat kopi ni. Tak adalah tunggu lama sangat. Ni tapis dia. Jadi kopi yang pure, yang kita dah blend. Okey, jadi kita masukkan dalam ni. Jadi dia akan, air tu mungkin akan masuk bahagian sini, akan tapis kopi tu. Dan kopi akan keluar dekat bawah. Ni lock dia. Masukkan, lepas tu kita boleh lock supaya tapis tu tak jatuh. Dia punya tulisan manual ni agak macam karangan sikit lah. Boring sikit nak baca lah kan. Kena baca satu-satu ni. Macam mana satu-satu nak baca ni? Tak apa. Okey, sebelum kita tahu manual ni macam mana, kita tahu fungsi dia macam mana, ni kita nak buat unboxing kan. Jadi dalam tu macam ni. Okey, dalam masa yang sama, wah saya pun ada belikan saya kopi ni daripada Starbucks. Tapi Starbucks keluarkan kopi yang macam limited edition lah kan, ikut tempat. Macam sekarang ni, yang ni saya beli Starbucks Reserve ni. Okey, kopi bean ni dia daripada Sulawesi. Okey, Toraja Sapan Village. Okey, daripada Sulawesi. Kat sini ada lubang dia, boleh kita bau. Bau dia dahsyat. Bau dia menenangkan lah kopi ni. Puas hati lah. Sebab tu saya suka masuk Starbucks. Masuk dalam Starbucks kita tenang, relax. Ni ada lubang dia. Kita bawa kopi ni puas hati lah. Macam mana rasa dia. Okay, dalam masa yang sama, saya pun ada beli grinder. Grinder jenama pun tak berjenama, tak famous. Yang penting dapat jalankan fungsi untuk grind biji kopi ni pun dah okey. Boleh je guna blender yang dekat dapur kita tu. Cuma saya beli special lah untuk asingkan lah. Nanti tiba-tiba kopi tu rasa chili kan, tak best pula. Okey. Jadi macam blender biasa. Okey, cuma dia punya body semua besi lah. Grind biji kopi supaya halus. Lepas tu saya pun ada study sikit biji kopi ni, kalau rasa dia berbeza. Sama ada dia blind secara betul-betul halus, rasa berbeza. Medium, rasa berbeza. Yang kasar, rasa berbeza. Jadi kita study lah benda tu. Kita belajar apa yang best kopi ni. Penggemar-penggemar kopi yang mana tengok video saya boleh komen lah dekat ruangan description, dekat ruangan komen di bawah. Cadangkan apa yang patut saya buat untuk make sure saya feel rasa kopi sejati ni. Boleh kongsi dengan saya. Okay, jadi jom kita test macam mana nak gunakan coffee machine ni. Jom ikut saya. For too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. It'll get you up and going out of bed. Hey, look, ever since you left, yeah, I swear my days don't feel the same.